Soalan, yang bau tobacco ada tak? Of course lah ada. Dalam Rockstar ni, satu je yang betul-betul ada bau tobacco, Spanish Mustango. Awal-awal spray tu, korang akan cium cinnamon, saffron, sweet warm. Lepas tu, lepas je dry down, baru dia keluar tobacco, leather, cashmere. Bau dia macam bold tapi ada manis. Jujur cakap, bau tobacco macam ni jarang korang jumpa kat perfume lokal. Selalunya kena pergi kedai designer, bayar beratus baru dapat. Ni, pekat gila, mesra uduk. Sembuh pukul 10 pagi, 10 malam balik kerja pun masih ada lagi kat baju. Tapi bos, kalau memang betul-betul minat tobacco, dengar cakap saya, jangan ambil yang biasa. Terus grab yang Spanish Mustango Intense. Sebab bau tobacco ni, bila dia pekat baru sedap. Yang intense ni, leather dengan amber dia keluar lagi bold, lagi pekat. Ketahanan dia memang tahan lama gila. Bau melekat dekat baju selagi korang tak basuh baju tu. Dan ni saya tak tipu. Antara semua bau Rockstar, Spanish Mustango ni lah yang paling ramai orang upgrade pergi intense. Sebab bila dah cium yang strong dia punya bau tu kan, susah dah nak balik ke versi biasa. Serius. Harga yang biasa ni RM99 je. Harga asal RM199, diskaun sehingga 50%. Intense pula RM119. Tapi yang intense ni edisi terhad ya. Bila habis kena tunggu restock entah bila. So bos, dan korang yang tengah scroll ni, tekan link bawah ni, cari Spanish Mustango. Yang memang gila tobacco, terus grab yang intense. Jangan fikir lama, nanti menyesal.